Masih lewat. Bilang lah. Mampus. Aku heaven sekarang. Tinggal satu, beside satu. Sabar. Liatin atas. Tadi di pilar satu ya. Rapi anjing. Anjing. Bisa satu. Bisa satu. Udah di atas depan, cuk. Sama lo. Long belakang. Mantap. Ayo pasang aja, weh. Sini kawan-kawan gua ngentot. Perikat lagi. Ke band satu. Wow, gua keculik dua. Breaching shot ya. Satu lagi tuh. Kiri. Fit. Kan yang bawa bom kehan. Lupa aku. Sorry. Samperin kan. Lawan. Berani. Ah, kiri mau kiri deh. Crossfire. 1 2. Yeah. Gila. Nyawa dua ini. Diragukan lagi. Aduh. Ada yang sekarat. Woi. Tua ngalah. Outside mati dua. Mati dua. Ice spin. One be short. Long nih. Long, gak usah long. Ada satu. Dan kita marah. Bomb drop, wheeler. Terakhir, edge. Flash. Satu forklift. Forklift ada. Aduh, easy ada, cok. 30 detik. Mete 2 masuk connect. Bomongin dari mid, sabar. Bomb drop. Aduh, fatal anjing. Di under Peles. Tadi kan. Yo. Itu orang bukan? Udah set balong aman lo. Share masuk. Balongnya masih dibakar. Lagi satu barrel. Bukan itu. Satu lagi market. Market. Market sama F berarti. Nice, plus F. Wak. Sarat. Di sini gua. Di push. Mati. Nice. Mati. Dia mati. Okay. Aduh, 89 tuh. Mereka merbahaya. Atasmu. Balik dia. I'm grateful. Udar kebuka pintu. Bang. Ikan dong. Ada jom. Oke. Nice. Nah. Nice. Lo. Nice.
Ini komandan gue nih. Tim Bichar Finn. Bichar Finn. Ah, mati. Mati. Half, half. Half, ya mati dong kena ini. Oh. Apa pernah bohong aku? Oke. Belakang. Connect. Sense. Nah, hilu, nah hilu. Saya kira abis pelernya. Jauh, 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 jauh.